Yes, kita ada Mark Adam in the house. Yeah, yang sememangnya popular dengan lagu Nabil Pencuri, dan sekarang ni muncul dengan sebuah lagi single terbaru iaitu Si Kata. Kenapa Si Kata? Yang masa kita rekod lagu ni, DJ Fast tersebut Si Kata. Lepas tu semua galak di dalam studio, so we made Si Kata the title. Alright, cool. Actually lagu Si Kata ni dia ada dua version. Bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Siapa yang cipta? Dalam bahasa Inggeris saya yang cipta. Dan DJ Fast he wanted to translate it into bahasa. So we had a bahasa version for it. Okay. Kalau dalam yang bahasa Inggeris punya version, can you do it? Bukan, title dia sama lagi. Title dia Si Kata or different. What is it? See the frog kan? Tak. No, pimples. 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 Yes. Pimples. Sikit-sikit. Yes, pimples. Okay. Yang English version. Ever since we've met, I just don't seem to get enough. If I can see you, my smile becomes a frown when you're not around. When you're not around. Yang ni version bahasa Inggeris. Okay, ramai. Ramai dah tahu yang Mark Adam sebenarnya asal daripada Filipina. Dan telah mula menyanyi sejak umur 12 tahun lagi. Yes, betul. Betul. Kan? Dan mula dikenali dengan lagu Pencuri. Ya, betul. Jauhnya, bukan jauh orang perjalanan kata. Perjalanan tu dah lama sebenarnya bermula, kan? Ya. So, boleh share sikit tak, Madam? Actually, how do you started macam to be in the mainstream? Sini, di Malaysia. To be in the mainstream. It was DJ Fast, dia yang discover saya. Sebab dulu kita bekerja satu tempat dan bilik DJ Fast tu sebelah saja dan bilik saya. Dan selalu saya kalau ada masa kan free, saya menyanyi je, itu je DJ kerja. DJ Fast dengar je. Saya nak tanya satu benda lah. Bila you start belajar bahasa Melayu, bercakap bahasa Melayu? Sudah lama, 7 tahun. Tapi tengah belajar lagi. Dia sebenarnya dia berkahwin dengan orang Malaysia. Yeah. Okay, so your wife yang ajar you banyak bahasa Melayu. Ajar. My wife dan Do you think it's important for you to to learn bahasa Malaysia? To learn and to know how to speak BM. Of course. Yeah, itu is very important for me because I cannot communicate dengan pak mentua, kawan-kawan. Pak mentua paling penting. Itulah sebab dia cakap habis. Okay, pak man mana tadi? Sebab dulu kan saya cakap bahasa Inggeris dengan pak mentua saya, dia angguk je. Lepas tu dia jawab bahasa Melayu, saya angguk. Okey. Padahal dia tanya basikal kat mana, dah makan dah. Tapi dia angguk. So memang inilah nasib baiklah. Jadi sebenarnya Mark Adam dah berkahwin berapa tahun dah? Sudah 13 11 tahun. 11 tahun. How old are you now, if you don't mind asking that? How old are you? When I get married. Yes. Umur 2 tahun setengah. 23. 23. Oh my god, awalnya. Betul, awal Asyari pun tak kahwin awal macam tu. Jangan risau ni Lofa. Cinta itu mesti datang. I really need that right now. Good one, brother. Good one. Cinta itu mesti datang. Cinta mesti datang. Tapi jangan lama-lama tau. Ada tadi dia punya tu tadi. Yes, tersentuh weh. Memang macam, tersentuh. Bukan tersentuh. Sebab apa? Kena. Kenapa apa pasal? Hai, tak payah nak emo sangatlah tengah live ni ha. Tak pasal. Okey, jadi sebenarnya macam single pertama Pencuri tu mendapat sambutan yang sangat bagus. Luar biasa. Luar biasa. Alhamdulillah. Jadi dengan kemunculan single yang kedua ni, apa harapan Mark untuk Si Kata? Yang paling penting saya punya harapan, saya nak kongsi. I just want to share the song. And then tadi saya dengar Kemelatuk nombor 1. Betul. Terima kasih banyak. Sama saya yang buat tu. Tak adalah. Orang undi. Your fans voted for the song. Nabil, and I just hoping for the best for the song. Okey, jadi saya masih kagum sebab dia pandai cakap bahasa Melayu, okey? Seriously. Actually dia ni suka dengan orang Filipin. Nabil. Jangan buat hal. She really wanted to meet Jericho Gonzalez tu. Pengaku sayo. Jericho Rosales. Jericho Rosales lah. Yeah. You tapi kena. Tapi rupa Jericho tu macam abang punya. Saya nak kahwin. It's the fact.
not the fact. It's the fact is the truth. Betul kan? Kesian dekat jadi kau bukan Nabil. Okey, tak apa. Next, saya nak tanya tentang mungkin tentang album baru Sikata ni kan. Itulah. Telah apa? Bukan. Dia nervous, dia telah nervous, apa? Dia nervous. Dia cinta dah datang. Dia dah alamak mana nak pergi ni. Okey, berapa lama sebenarnya Mak Adam ambil masa untuk you know buat lirik bahasa Melayu untuk si Katak ni? Lirik bahasa Melayu ini bukan saya yang cipta. Oh. Adib Nahar yang cipta. Oh, Adib, Adib Nahar yang cipta. Dan lirik lirik. Sorry. Lirik Pencuri itu ultimate yang cipta. Itu sebenarnya. Mungkin mungkin in future ada tak plan untuk you know nyanyi dengan ultimate ataupun dengan mana-mana artis yang use. Ya, itu impian. Dengan siapa mungkin? Dengan siapa-siapa pun boleh. Dengan Abel nak. Saya dengan dia dah ada dah. Dah ada dah lagu nasyid. Lagu nasyid. Jangan hari tu kan. Dah nyanyi dah hari tu. Saya yang main, Nabil yang... Okey, macam cantik je, macam comel je, semuanya ciptaan Allah. Macam cantik je, macam comel je, semuanya ciptaan Allah. Philippine version. I forget the chorus. Oh, you forget the chorus? Why you forget? Aduh. Okay. Minta maaf. Okay, tak apa, Mak Adam. Thank you so much for being here. You're most welcome. Kita akan kembali last word daripada you. Sebelum okay. Perform untuk lagu Si Katak. For your fans. Ini. No problem. Last word. Now, last word for the fans. Untuk peminat-peminat saya dan semua, terima kasih banyak. Thank you very much for supporting me, guys. We will do our best and God bless you all. Yes. Okay, now in Philippines. Ano kalau takalok. We will do the best. Ano ko sayo. Okay, terima kasih banyak. Jadi kita akan nak minta maaf dulu sekiranya gurauan kita tadi ada menyakitkan hati anda semua. Terima kasih bersama dengan kami selama satu jam ini di Meletop. Terimalah penutup kita sebuah lagu Si Katak daripada Mark Adam. Jumpa minggu depan. Assalamualaikum. Bye-bye.